Fungsinya. Assalamualaikum. Uza baby. Mari. Masuk selut, bro. Tengok selipar dah macam mentega. Crazy, man. Okay. Bukan senang, wah. Allah. Cabaran-cabaran, tapi nak kita cuba. Adat lah tu, adat. Okay, let's go. That way. Spot dah marvelous, bro. Sampai pun akhirnya. Okay, jom kita try sini. Okay, let's go. Tak lekat bro. Let's go, bro. Lagi sekali. Dia ada. Cuma dia nak mau laju-laju, bro. Sambaran itu baru satu, mister. Temuannya apa? Dalam gigit betul lagi, bismillah.
Cari pasal lagi tuh. Hah? Kamu dapat anak Arwan ni. Ha. Kat mana? Tahu Arwan apa? Arwan ni Arwan. Kat sana? Dia naik ke? Dia kat tepi. Tepi lah. So juga panjang-panjang ni. Banyak? Dia tak gak, kalau macam besar tu dia dah tak garang kot. Kalau anak dia yang macam pantang lalu. Itu memang ada mak ayah. Memang banyak dia rising. Tapi sombong nak mamak. Sini. Yes, first one. Jangan kau sangkut. Come on, brah. First one, brah. Let's go, brah. Yeah. First one. Alhamdulillah. Okay. So dia ada je. Dia ada je. Okay. First one for today. Okay. Ni kalau tengok dia punya arwan dalam dia sihatlah, nampak pembersih. Okay. Kecil ya. Tapi aku rasa saiz ni memang bertimbun lah kat sini kan. So ya, yeah, kita release. Right? Let's go. Pas. Release dia. Okay. First one for today, alhamdulillah. Ya, mana monster? Sini. Cepat. Goodbye, bro.
saja lah. Okay, but alhamdulillah. Okay, sebab kita main di spot-spot Sya'alam ni, ay, memang high pressure. Bukan kita high pressure, spot tu memang kena pressure kan. Hari-hari orang casting di situ. So, maksudnya selama 5 tahun aku nak pergi sana, 5 tahun tu lah orang hari-hari casting, mungkin lah. Okay, so harian dia, harian. Nak tengok, bukan apa, panas bang. Panas cuaca lagi kan, baru air pun tak bawa ni. So, haruan dia bukan je culas, but super culas. Super bang. So, aku tadi dapat seekor pun kira, alhamdulillah lah. Kan, aku dapat berapa tadi? 2 kan miss call. Macam tu je. Alright, but ya, yeah, still positive lah. Positive sebab spot yang lama aku dah pergi, dia still bagi strike lah kan. So, alhamdulillah. And, yeah, itu je lah untuk hari ni. Untuk kali ni. Okay, so again yang sudah support Casting Culture Channel, okay, kita punya page, kita punya merch.